Hai Mbak. Sedap. Come, let's try bakso, Sid. Let's try bakso. Si? Let's try bakso. Mana ada bandi? Bakso tulang paku. Laju, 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 laju. Let's try bakso. Si, si. Cakap. Good, good. Baca ni. Sepak Malaysia FAM bersama Persatuan Pemain Bola Sepak Profesional Malaysia PFAM hari ini. Say good, say good. Laju lah, laju. Good, good, good. Lah, mama ambil video lah, laju. Senyum, senyum, senyum. Smile. Smile. Matanya si tengok you. Untuk berbelanja ikut bajet serta kemampuan masing-masing. Tidak lagi membeli bola sepak tempatan. Bakso, bakso tulang capai. Dalam membela nasi pemain. Tahu goreng, sambal, sudah.